Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da. Alhamdulillah, dapat lagi kita teruskan tazkirah kita pada kali ini berkaitan dengan tajuk menjaga telinga. Jadi insya-Allah pengarang kitab akan beritahu kepada kita bagaimanakah cara kita nak mensyukuri nikmat telinga yang Allah SWT anugerahkan kepada kita. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, telah berkata pengarang, dan bermula mensyukurkan pendengar, mensyukurkan telinga itu memeliharanya, memelihara pendengar, menjaga pendengar itu telinga lah, memelihara dan menjaga telinga daripada mendengar yang dilarang. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dapat kita simpulkan daripada tazkirah yang lepas bahawasanya telinga yang Allah ciptakan dan anugerahkan kepada kita ini adalah untuk beribadah, bukan untuk buat maksiat. Jadi bila kita gunakan telinga kita untuk beribadah, seperti kita mendengar Al-Quran, hadis dan sebagainya, sebagaimana yang disebut dalam tazkirah yang telah lepas, maka itu dia panggil kita beribadah dengan telinga. Jadi sebagaimana telinga ini boleh guna untuk beribadah, seseorang itu boleh guna juga telinga untuk buat maksiat. Maka cara mensyukurkan nikmat telinga itu, kita menggunakan telinga untuk beribadah dan jangan kita gunakan telinga untuk buat maksiat. Maka itulah maksud syukur. Jadi syukur maksudnya, takrif, definisinya ialah kita menggunakan segala nikmat yang Allah beri kepada kita untuk beribadah, dan kita menjaga segala nikmat yang Allah beri kepada kita daripada buat maksiat. Itulah maksud syukur. Sebagai contoh, tangan. Allah kurniakan tangan kepada kita untuk beribadah, bukan untuk maksiat. Maka bila kita gunakan tangan kita untuk beribadah, seperti kita menolong orang, seperti kita menghulurkan sedekah, dan kita tidak gunakan tangan kita ini untuk maksiat, untuk mencuri, maka itu dipanggil syukur. Syukur nikmat tangan. Sebaliknya, kalulah seseorang itu menggunakan nikmat tangan yang Allah berikan kepada dia ini untuk buat maksiat, untuk mencuri sebagai contoh, maka dia telah kufur nikmat. Dia telah kufur nikmat tangan yang Allah beri kepada dia. Jadi begitulah telinga. Bagaimana cara mensyukurkan telinga? Guna telinga kita ni untuk beribadah dengan ayat Quran, hadis, dan dengan perkara-perkara, dengar perkara-perkara yang baik. Dan kita jaga telinga kita daripada buat maksiat, yakni daripada mendengar perkara yang dilarang. Jadi sebab itulah pengarang kita kata, bermula mensyukurkan pendengar itu memeliharanya, memelihara pendengar, memelihara telinga daripada mendengar yang dilarang. Apa contoh perkara yang dilarang? Seperti mengumpat. Jadi mengumpat ini perkara yang dilarang di dalam agama Islam kita. Dan mengumpat ini adalah dosa besar yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehinggalah kita minta maaf dengan orang yang kita mengumpat dia tadi. Dengan orang yang kita mengumpat, mengatakan kepada dia tadi, kita kena minta maaf dengan orang itu, barulah Allah SWT ampun dosa mengumpat. Jadi apa maksud mengumpat? Apa takrif, definisi mengumpat? Disebut takrif mengumpat ialah zikru akhaka.
ma yakrahuhu. Itu Imam Ghazali sebut ya di dalam kitab dia, mengumpat ni ialah zikru akhaka. Engkau menyebut perihal saudara engkau ma yakrahuhu, bagi sifat yang dia marah, yang dia benci, yang dia tak suka. Tu. Kita sebut sifat-sifat kawan kita, sayang kita, sifat-sifat hak tak molek. Bila dia tahu hak kita sebut tu dia tak suka. Contoh kita sebut saudara kita ini banyak tidur, suka tidur. Kita kata sayang kita ni orang pemalas, suka tidur. Jadi itu sifat yang tak comel. Bila dia dengar, dia marah. Maka kita sebut benda tu dipanggil mengumpat. Tetapi kalau kita sebut benda-benda yang molek, yang comel tentang saudara kita, dan bila dia dengar dia tak marah, maka itu tidak mengumpat. Jadi mengumpat ini dilarang di dalam Islam dan merupakan dosa besar. Maka kita mendengar mengumpat pun tak boleh. Imam Al-Ghazali sebut di dalam kitab Ihya Ulumuddin dia kata ma haruma qawluhu haruma isgha'u ilaihi. Apa yang haram diucapkan, maka mendengar kepadanya pun haram. Ma haruma qawluhu harumal isgha'u ilaihi. Apa yang haram diucapkan, haramlah mendengarnya. Jadi mengumpat itu haram diucapkan, maka mendengar pun haram. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-mughtabu wal mustami'u syarikani fil itsmi. Yang bermaksud al-mughtabu orang yang mengumpat, wal mustami'u dia orang yang mendengar. Tak ada telinga duk dengar mengumpat. Orang yang mengumpat dia orang yang mendengar itu syarikani, berkongsi keduanya fil ismi, pada mendapat dosa juga. Baik, apa lagi benda yang dilarang yang kita tak boleh dengar? Dan mengadu-ngadu, yakni dia panggil mengadu domba, batu api. Orang Melayu kita kata batu api, pelagor orang. Bahasa Arab dia panggil namimah. Itu namimah pun dosa besar, batu api ini dosa besar. Maka kita mendengar pun dosa juga. Dan segala perkataan yang tiada baik seperti bid'ah, itu perkara-perkara hak bid'ah, perkara-perkara hak khurafat tak boleh kita dengar. Dan perbantah-bantah, orang duk bantah, orang duk berdebat, tak boleh kita dengar. Jadi berbantah-bantah ini, berdebat-debat ini dilarang di dalam Islam. Maka kita mendengar pun tak boleh. Tetapi di dalam situasi-situasi yang tertentu, berdebat ini menjadi wajib. Boleh, hukumnya boleh dan wajib. Bila? Yakni bila kita nak menghapuskan kemungkaran, kita nak menegakkan kebenaran. Kita berdebat untuk menegakkan kebenaran, untuk nak menghapuskan kebatilan, kemungkaran, maka berdebat itu wajib. Sebagaimana Nabi Ibrahim berdebat dengan Namrus. Boleh tengok dalam ayat surah Al-Baqarah ayat 258. Nabi Ibrahim berdebat dengan Namrus. Nabi Ibrahim beritahu kepada Namrus, Tuhanku ini dapat menghidupkan. Namrus berkata, aku juga dapat menghidupkan. Itu. Maka Nabi Ibrahim kata, Tuhanku mendatangkan, menaikkan matahari daripada masyriq, daripada timur, dan menenggelamkan matahari ke barat. Jadi kalau kamu ini ada kuasa, kamu naikkan matahari daripada barat dan menurunkan ke arah masyriq. Maka Namrus pun tewas. Itulah Nabi Ibrahim berdebat dengan Namrus, nak menyatakan kebenaran dan nak menghapuskan kebatilan. Boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 258. Dan seperti mendengar suara perempuan. Jadi mendengar suara perempuan pun tidak boleh jika timbul fitnah. Kalau tak ada fitnah tak apalah, sebab suara perempuan ini pada asalnya bukan aurat dan harus kita dengar. Tetapi kalau menimbulkan fitnah, maka tidak boleh.
Lagu mana menimbulkan fitnah? Iaitulah kita rasa tertarik. Bila kita dengar, kita rasa tertarik. Maka itu dia panggil fitnah lah. Jadi setakat telah dulu untuk hari ini berkaitan dengan cara kita menjaga telinga dan mensyukurkan nikmat telinga yang Allah SWT kurniakan kepada kita. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.